Okay. So, Teacher minta Muhammad Danish Rifai untuk mengetuai bacaan doa. Dipersilakan. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma. Warzuqna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Semoga Allah terangkan hati kita, mudahkan kita untuk belajar, lancarkan pembelajaran kita pada pagi ini. Okey. Jadi untuk hari ini merupakan tajuk terakhir bagi pengurusan data, yang mana saya nak ajar macam mana untuk menjawab soalan penyelesaian masalah melibatkan piktograf, carta palang dan juga carta pie. Alright, so kita tengok dulu soalan semalam. Kita bincang dulu soalan semalam. Okay, kita bincang dulu soalan semalam. Share screen. Okay, tengok eh. Tolong tanda soalan semalam. Jawapan semalam. Muhammad Danish, mari kita sawak. Okay. Anas, Anas bawa charger di gitok dekat sana. Dekat sana. Okey. Seluruh, seluruh. Seluruh waktu. Abang hidup lang, ya apa? Dia kan rusak. Okey. Alright, kita tengok dulu soalan ni. Alright. Seramai 10 orang murid kelas 6 cerdas telah mengumpul sebilangan tin aluminium untuk kempen kita semula. Bilangan tin yang dikumpulkan dan kekerapannya ditunjukkan seperti jadual di bawah. Nyatakan mod mula-mula. Okey, mod. Jadi kekerapan yang paling tinggi? 5. 5. Jadi berapakah tin untuk 5? 18. So jawapannya ialah 8. 18. Boleh? Boleh. Okey. Mod sudah. Now kita pergi ke median. Apa maksud median? Di tengah-tengah. Median ialah di tengah-tengah. Maksudnya kita kena susun. Susun bilangan tin tu mengikut kekerapan dia deh. Okey, saya tunjuk kat atas ni. Kat sini saya tunjuk kat sini eh, median. So, 18 tin ada berapa? 5. 5. So, 18 1 2 3 4 5. Okey, 22 ada berapa? 1. 22. 26 ada berapa? 3. 4. 1, 3. 1, 2, 3. Dan 30 ada berapa? 1. 1. Okey. So dia ada 10 belaka. Jadi tepat mak. Tepat yang ke 1, 2, 3, 4, 5. Ni 5. 10 kat 5. Sini pun 5. Betul tak? Betul. So kita nak ambil tempat yang ke berapa? 18 dengan 22. Nak buat gana? Tambah bahagi 2. Dan? Bahagi 2. So kita tambah dan bahagi 2. So 18 tambah 22 bahagi dengan 2. 18 tambah 22 berapa? 40. 40 bahagi 2. Okey, Buno. 20. Buno, jadi berapa jawapan dia? 20. 20. Okey, 20. So median dia ialah 20. Mod tadi 18, median 20. Beres.
Okey, sekarang kita nak cari apa? Cari. Ha, nak cari min. Ha, min kan ada? Ha, kita tambah kira-kira semua jumlah nilai kekerapan bahagi dengan bilangan kekerapan tak? Okey, so kena buat gapo ni atas bawah? Dua ni kena buat gapo dah? Darak. Ha, darak, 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 darak. Betul? So, 18 darak 5 tambah 22 darak 1 tambah 26 darak 3 tambah 30 darak 1 bahaginya berapa kekerapan dia? 10. Bukan 2, kekerapan 10. Dia kira. Ah, 10. Ah, kira ni 5 tambah 1 tambah 3 tambah 1 10 ataupun dia royak dah ke kita oleh atas tu. Betul tak dia royak dah ke kita? Ah, dia royak dah ke kita 10. So, kita selesaikan satu-satu. 18 darab 5 berapa? 90. Ah, tolong kira ke saya deh. Tak apa kita guna kalkulator. Sekejap. Okey, ah, tolong kira kalkulator. Tolong seorang kira kalkulator. 18 darab 5 90. Ah, 90. Okey. 22. 22, 26 darab 3 78. 78 30. 30. Okey, kita tambah. 2 tambah 8 10, 1 9 10, 7 3 20, 22. Jadi 22 220 bahagi 10 bunuh-bunuh, so apa jawapan dia? 22. Alright. Okey, tanda deh. Okey, ni ialah min. Okey. So sekarang kita nak cari julat. Julat tu dah dekat bilangan tolak minimum. Ah, bilangan tin yang paling tinggi tolak bilangan tin yang paling rendah. Bilangan tin paling tinggi berapa? 30. 30. Ngaruk Muhammad Danish ni. Bilangan tin paling rendah 18. 18. Tengok dekat jadual tu. Jadi 30 tolak 18 12. 12. Itu jawapan dia. Okey, itu jawapan dia. Boleh? Alright. Okey, now kita pergi soalan seterusnya. Raj sekeluarga yang terdiri daripada 4 orang. 4 orang ingin bercuti ke Pulau Pinang selama 3 hari 2 malam mengikut bajetnya. Dia meneliti beberapa hotel seperti jadual ditunjukkan. Okey, jenis hotel 2 bintang ada 1, 3 bintang ada 4, 4 bintang 4, 5 bintang 6. So, dia kata cari nilai mod. Okey. Dah. Mod bukan 6, bintang je berapa? 5. Ah, 5. So mod dia ialah 5 bintang. Bintang. Okey. Ha, royak dah. Kat bawah tu kekerapan. Dia nak gapakah nilai kekerapan dia tu? Apakah? Ah, kalau ne, siapa ne? Gapo ne? Hotel mana? Ne, ne orang. Ah, ne ne butik. Ah, 5. Jadi 5 bintang ne butik. Okey, median. Apakah maksud median? Ada di tengah. Ah, di tengah, tengah. So, bila nak cari median kita kena susun dulu. Daripada daripada kecil kepada rendah. Eh sorry, daripada rendah kepada tinggi. Okey, 2 bintang ada berapa? 1. 1. Okey, 3 bintang ada berapa? 4. 4. Jadi 1 2 3 4. 4 bintang ada berapa? 4. 1 2 3 4. 5 bintang ada berapa? 6. 1 2 6 ni. 1 2 3 4 5 6. So dia ada 15 semua. So bila 15 dia kena leknu 7, leknu 7 ada kat tengah-tengah, betul tak?
Okey. 1 2 3 4 5 6 7. Sampai sini. 7. Okey ni 1 2 3 4 5 6 7. Sampai sini 7. So hak tengah-tengah dia berapa? 4. Median dia ialah 4 bintang. Okey. Faham? Okey. Okey, cari min. Min ialah purata. Nampak mana dekat jadual tu? Tambah semua darab. Darab. Darab, darab. Semua lepas tu bahagi dengan bilangan kekerapan. Bilangan kekerapan di bawah dia tu berapa? 15. 15. Ni 15 deh. So darab, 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 darab. Betul? Betul. Jadi min sama dengan 2 darab 1 tambah 3 darab 4 tambah 4 darab 4 tambah 5 darab 6 bahagi dengan 15. So kita kira 2 darab 1 2 3 darab 4 12 12 4 darab 4 16 16 5 darab 6 30 60. So kita tambah jadi 60. Hitam 60. So 60 bahagi 15. Sifir 15 dah. 15 jadi 1. 60 jadi 4. 30. 45. 60. Berapa ni? 4. 4. So jawapannya 4. Okey, secara puratanya hotel Pak Bitel hok banyak. Ha, dah gitu. Secara puratanya. Ha. Alright. Now, last kali ialah julat. Julat ialah jenis bintang hok paling tinggi tolok jenis bintang hok paling rendah. Jenis bintang paling tinggi berapa bintang? 5. 5. Tolak bintang yang paling rendah? 2. So 5 tolak 2 3. Okey. Guna kalkulator tak cedik. Okey, done. Okey, siap untuk latihan semalam. Okey, hari ni teacher akan tunjuk cara nak jawab, cara nak menyelesaikan masalah berkaitan dengan piktograf, berkaitan dengan carta palang, berkaitan dengan carta pai. Okey, kita tengok. Saya tak akan bagi jawapan, saya cuma nak pandu awak untuk mencari jawapan. Faham ayat saya? Okey, kita tengok. Kalau tengok buku teks kamu ialah muka surat 179. Buku teks muka surat 179 dan 180. Okey, sekat ke? Sekat tu. Dah. Kejap. Okey, done. Okey. Kalulah gambar, kalulah carta atau ada gambar-gambar lagu ni, dia panggil piktograf. Gambar, carta bergambar. Okey, piktograf, awak boleh, kalau tak nampak dekat skrin awak, awak boleh rujuk awak punya buku teks eh. Piktograf menunjukkan bilangan kuih donat yang dijual oleh Kak G. Bilangan donat yang dijual pada hari Sabtu tidak ditunjukkan. Hari Sabtu tak tunjuk. Satu gambar, sorry. Alahai, kejap. Sekejap. Okey, satu gambar ni mewakili 30 biji. Okey, satu gambar mewakili 30 biji. Dengar tak suara saya? Dengar. Clear ke? Takut bunyi super robot ke tak? Okey, clear. Faris, clear ke suara saya? Clear. Okey, good. Okey, so tengok hot A. Kira bilangan donat yang dijual pada hari Sabtu. Dia nak tahu hari Sabtu berapa. Jika jualan pada hari Sabtu ialah 2 kali hari Jumaat. Hari Sabtu ialah 2 kali Jumaat. Boleh kira sendiri deh.
Jumaat 30, 90, Jumaat 90. Sabtu tu dua kali Jumaat. Ha, boleh kira dah. Ha, dua darab berapa? Dua darab hari Jumaat. Ha, faham? Okey. Jumaat 90. Jadi dua kali Jumaat berapa? Okey, saya nak nanti awak jawab. Okey, B. Berapakah purata bilangan donat yang dijual dalam sehari? Tadi awak dah dapat jawapan untuk Sabtu. Contohnya Sabtu awak dah kira dapat A. Okey, awak dah kira dapat A. Hari Selasa ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Hari Selasa 150. Hari Rabu 120. Betul tak? Awak kira 30, 30, 30. Okey. Hari Khamis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kali 30 berapa? 210. Okey. Jadi bila awak nak cari purata, awak kena tambah. Selasa, tambah Rabu, tambah hari Khamis. Sekejap. Okey. Untuk cari purata saya buat sini. Selasa, tambah Rabu, tambah Khamis, tambah Jumaat, tambah Sabtu, tambah bilangan dia semua, bagi dengan bilangan hari. Berapa hari tu yang ada situ? 5. 5. Jadi tambah semua bahagi dengan 5 dapatlah purata. Faham? Faham? Okey. Alright. Kena kira molek. Salah. Awak kira salah. Okey, C. Kira peratus juaran hari Selasa. Dia nak hari Selasa. Hari Selasa ada berapa? 150. Hari Selasa daripada jumlah bagi 5 hari tu. Ah, jadi hari Selasa ni saya buat kat sini. Hari Selasa ialah 150 bahagi dengan semua sekali. Tengok Muhammad Danish. Nak tahu peratus? Darab 100%. Jadi awak dapatlah nilai peratus untuk hari Selasa. Nampak? Boleh buat catatan eh? Okey. Hot D pula. Keuntungan jualan donat pada hari Khamis ialah RM84. Hari Khamis jual 210 dapat 84 ya. Hitung harga jual sebiji donat jika harga kosnya 30 sen. Ha. Kira harga jual. Dia jual berapa ya? Ha. Bila jika harga kosnya ialah 30 sen. So nak buat gana. Tak tahu jual berapa ya. Dia dapat untung 84 ya. So kita kira lagu ni. Saya tunjuk deh. Saya padam atas ni. Boleh saya padam? Okey, saya padam. Alright. Dia kata hari Khamis 210 ya ni, bila dia jual 210 dia dapat untung RM84. Yang mana dia harga modal dia 30 sen sebiji. Alright, dia tanya berapa harga jual? Berapa dia jual untuk sebiji? Okay. So, cara dia gini. Kira dulu harga kos untuk 210 biji. Ha, 210 kena darab dengan 30 sen. Okey. So, sifar 1 2 3 3 2 3 6. Jadi 1300 sen. Berapa ya 1300 sen? RM93. Modal dia RM93 ya. Dia boleh untung 84 ya. So RM84 tambah dengan RM63 akan dapat RM147. Okey. Lepas tu dia jual berapa butir donat? Dua
210. 200. Ah, jadi RM147 ni kena bahagi 210. Pening. Tak boleh jadi RM147, awak tambah sifar 2. Jadi 1470 sen. Sorry, 14700 sen. Tolong catat eh, tolong catat. Dan sifar ni kita boleh bunuh. Catat Muhammad Danish. Okey, potong-potong. Okey. Kita boleh bunuh dulu dengan sifar 7. 21 jadi sifar 7. 21 jadi 3. Ah, 3 good. 14 jadi sifar 7. 2. 2. 7 jadi 1. 1. Sifar jadi sifar. Sifar. Okey. 210 bahagi dengan 3. Sifar 3. Hah? Sifar 3. Okey. 3 jadi sifar 3. 1. 21 jadi 7. 7. Sifar jadi sifar. Jadi harga jual untuk sebiji donat ialah 70 sen. Okey. Teacher payahlah nak bagi 147 ya bagi 210. 147 ya ni kita jadikan dia sebagai sen. 147 tambah sifar 2. Barulah bahagi dengan 210. Ha, nampak tak? Baru bahagi dengan 210, barulah senang kita nak bunuh. Tak payah buat sifir 21 pun kita bunuh sikit-sikit. Sifir yang kita tahu. Boleh? Alright. Jadi harga jual dia 70 sen. Saya bagi dah jawapan tu. Okay. Alright. Ataupun nama lain, cara lainnya, awak boleh buat 84 riyal tu bahagi 210. Ha, lepas tu baru tambah dengan 30 sen. Boleh juga. Neh, 84 ya bahagi 210. Ha, saya tunjuk deh. Saya padam. Okay, saya padam hok ni. Okey, sebab dia kata dia dapat untung 84 ya untuk 210 butir. So RM84 bahagi dengan 210 butir. Nak tahu untung sebutir berapa? Payah nak bahagi. Awak buat 84 tambah sifar-sifar jadi rumus sen. Bahagi dengan 210. Bunuh, bunuh. Okey, ni pun boleh bahagi dengan sifar 7 dulu. Okey. Sifar 7, 21 jadi berapa? Sifar 7, 21 jadi berapa? 21 3. Jadi berapa sifar 7? 3. Okey, 8 sifar 7 jadi berapa? Satu. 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 14 jadi dua. Dua. Apa? Okey, sekarang 120 bahagi dengan tiga. Okey, bagi yang tiga pula. Sifir tiga. Sifir tiga. Okey, sifir tiga. Sifir tiga, tiga jadi empat. Satu. Sifir tiga. Satu. Apa? Jadi untung dia, untung satu biji donat ialah 40 sen. Modal dia 30 sen. Jadi dia jual berapa sen sebutin? Kena tahu. Kena tahu 30. Berapa? 30 sen. Ha, super jawapan teacher tadi. Jadi ada dua cara. Satu cara, sekejap saya tulis. Okay, now pergi nombor dua. Pergi nombor dua. Okay, setakat ni. Kalau faham, tunjuk simbol tangan. Kalau faham, tunjuk simbol tangan semua sekali. Kalau tak faham, tunjuklah simbol gapo-gapo hok tak payah selain daripada tangan tu. Okey, Afka tak tunjuk gapo-gapo. Fika tak tunjuk gapo-gapo. Fatin tak tunjuk gapo-gapo. Amalin pun. Fatin bawa kak. Afka, Amalin, Sofia. Ah, saya nak tahu Afka dengan Amalin. Tak payah ke kerana tak akak tangan.
Mana yang akak ada? Okey, buka. Okey, akak ada. Kalau akak ada, saya kira faham. Saya pergi ke soalan seterusnya. Apa? Semasa waktu pembelajaran pendidikan jasmani, Cikgu Farzi meminta 4 orang muridnya menjalani latihan larian di balapan dalam masa 10 minit. Jarak larian mereka direkodkan seperti carta palang di bawah. Okey. Akif dalam masa 10 minit lari 1.5 kilometer. Omen dalam masa 10 minit dia lari 1 kilometer. Prem lari 2 kilometer. Q pula lari 1 kilometer dalam masa 10 minit. Siapa yang mencatatkan jarak larian paling jauh? Kau nak try jawab? Berapa dia? No, thanks. Apa yang paling jauh? Jarak yang dilalui oleh siapa dan siapa adalah sama, iaitu sejauh berapa kilometer. Siapa yang sama dua orang? Omeng Chu. Berapa kilometer? Omeng dengan Chu. Omeng 1 kilometer. Kilometer, pandailah tu. Okey, hitung purata jarak dalam kilometer yang dilalui oleh setiap orang murid. Maksudnya tambah belakang. 1.5 tambah 1, tambah 2, tambah 1. Dan bahagi dengan berapa orang? Empat orang. Faham? Okey. D. Jarak yang dilalui oleh Omeng telah merosot sebanyak 0.3 kilometer berbanding minggu lepas. Hitung jarak yang dilalui oleh Omeng minggu lepas. Okey. Minggu lepas yo enggak ada. Okey, minggu lepas Omeng ni lari dah. Minggu ni Omeng lari kurang 0.3 jadi 1 kilometer. Makin pendek Omeng lari minggu ni. Jadi soalan dia minggu lepas Omeng lari berapa kilometer nak buat gana? Pagi tolak. Apa nak tolaknya? Minggu lepas dia lari jauh lagi. Maksudnya banyak. Tambah. Kita buat apa? Tambah. Lani tambah. Ini Omeng lari berapa kilometer? 1 kilometer. Lepas lebih 0.3 lebih. Jadi 1 kilometer tambah dengan 0.3 kilometer. Tu biarlah jawapan dia berapa? 1.3 kilometer. 1.3 kilometer. Okey, soalan dia. Berikan alasan munasabah yang menyebabkan kemerosotan tersebut. Apa kau merosot? Breakfast. Ah, so ni kata sebab tak breakfast. Hak ni kata sebab dia makan banyak. Ya sakit kaki mungkin sebab minggu lepas you lari dah, you sakit kaki. Kemungkinan yang munasabah. Jangan pula royak hak benda tak munasabah. Dia tak minum air kopi minggu ni. Janganlah. Dia tak minum air 100+. Okey, nombor 3. Okey, tengok nombor 3. Antara atmosfera bumi terdiri daripada gas-gas seperti nitrogen, oksigen dan gas-gas lain. Peratus gas-gas itu ditunjukkan dalam carta pai di sebelah. Peratuskah gas-gas lain di atmosfera bumi? Cuba tengok. Nitrogen 78%, oksigen 21%, peratus. Gas-gas lain dia tunjuk dah. Berapa peratus tu? Jawab ada kawan. 1%. 21%. 1%. Itulah jawapan dia. Okey. B. Diberi sifar perubahan sifar 3% karbon dioksida tergolong dalam gas-gas lain. Dan selebihnya ialah gas nadir. Nyatakan peratus gas nadir. Buat catatan deh.
Gas lain ialah 1%. So maksudnya 1 kena tolak dengan sifar perpuluhan sifar 3%. Itulah jawapan dia. Okey. 1 tolak dengan ni 1% sifar-sifar eh. Tolak dengan sifar perpuluhan sifar 3% dapatlah jawapan dia. Boleh kira? Boleh. Ha, kira diri deh. Okey. C. Oksigen digunakan dalam proses. Sebaliknya oksigen dibebaskan dalam proses. Ha. Sains. Oksigen dalam proses. Oksigen digunakan dalam proses pernafasan. Pernafasan. Sebaliknya oksigen dibebaskan dalam proses foto sintesis. Fotosintesis, okey? Ingat oksigen manusia guna. Kalau karbon dioksida, tumbuh-tumbuhan yang guna. Tumbuh-tumbuhan dia sedut karbon dioksida. Dia bebaskan oksigen. Okey? Nombor 4. Tahap penguasaan matematik kumpulan A bagi kelas 6 OKED yang terdiri daripada 10 orang murid dalam tajuk pengurusan data adalah seperti dalam jadual di sebelah. Cari mod, median, min dan julat bagi data itu. Buat diri nombor 4 boleh? Boleh. Boleh. Okey, boleh deh. Nombor 5. Data wang tabungan dalam sehari daripada 14 orang ahli kelab keuangan untuk memupuk amalan berjimat cermat adalah seperti piktograf di sebelah. Okey, berapakah bilangan ahli yang Mai yang tak buat hari ni ke? Tak. Okay. Buat dua soalan tu je semalam. Okey, saya munculkan balik. Tolong jawab hak A. A tahu ke? Tahu. Okey, B. Berapakah pecahan bilangan ahli yang menabung kurang daripada RM1 berbanding dengan jumlah ahli? Maksudnya, awak kira ni deh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sebab satu gambar mewakili satu orang jadi 12 per dengan semua sekali. 14. Dapatlah jawapan. Deh? Boleh? Dewi dah jawapan saat ni. Okey, nombor ni. Nombor 4 tak marah? Tak ke? Buat belakang lagi. Buat belakang lagi? Ha, tak apa, saya munculkan balik. Saya atas baliklah panilai grup. Okey. Nombor ni tu, A tu buat diri. Boleh? Boleh. Ha, Encik Sufi menderma 15 paket ban untuk jualan hari kantin sekolah anaknya seperti calon carta palang di sebelah. 20% daripada ban berperisa coklat dan selebihnya jagung. Hitung bilangan ban berperisa jagung yang diderma oleh Encik Sufi. Okey. 20% ni perisa apa? Coklat. 100% coklat. Jadi 20/100 kira hot coklat dulu. Berapa paket semua sekali dia royak? 15. 100 kali 15. Panjangkan lantai. Bunuh-bunuh. 1, 10, 5, 5, 1, 15, 3. Jadi coklat 3. Bila tahu coklat 3, boleh kira jagung. Semua sekali 15. Coklat 3. Boleh kira jagung. Boleh? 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 Hello? Boleh. Boleh. Okey. Done. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okey, saya stop recording dulu. Saya ke tak payah lagi. Okey, saya tak payah lagi. Okey. Sekejap. Okey, setakat ni dah buat catatan? Dah. Dah, okey. Bila dah buat catatan, awak boleh balik. Bukan baliklah rumah awak. Okey, balik. Awak boleh jawab soalan. Kita habis masa 12:30. Okey. Kita habis masa 12:30. Awak boleh start. Awak jawab sendiri. Tak faham boleh tanya. Tak faham juga.
tak faham, tengok video. Saya akan share video sekejap lagi. Ada video dalam ni. Sekejap, saya stop dulu video, takut panjang sangat dah.